Salam alaikum. Welcome to this channel, Din Mister. Okay, hari ni kita nak browsing Beyblade Wewiver. Okay, karakter Wewiver ni ialah Wakia Murasaki dan Beyblade nya ialah jenis defense. Dan dia punya layer ialah jenis Wewiver. Dia punya disc ialah down ke bawah dan dia punya driver dia ialah ni. Orbit. Okay. Tak buang masa, jangan kita buka. Okay. Iklan. Ya. Bebek lain. Dia nak lawan yang tu. Buka kat sini. Buka. Buat dah. Tunjuk kat sini. Okay, dah buka dah. Ni dia punya launcher. Ni dia punya apa ni? Grip. Launcher grip. Ni dia punya winder dengan ni dia punya isi-isi dia. Okay, ni kotak dia. Kita kena simpan tepi dia. Dan kita boleh masukkan winder dia dengan dia punya launcher clip. Ha. So, kita nak pergi kepada dia punya PC dia. Okay, ni dia punya sticker dia. So, stiker dia susah sikit nak pasang. Jadi, saya tak pasang. Ni dia punya layer. Ada W kat tengah-tengah ni. Kalau tak nampak, tak apa. Maksud W apa? W ni maksudnya Wewiver. Ataupun nama dia punya samaran, Wewiver. Dan ni dia punya dish down sebab dia ke bawah. Dan ni dia punya driver. Dia kalau driver original ni, ni sama je boleh pusing. Jadi tak steel. Tapi dia warna hitam. Okay, jadi kita nak pasang. Nampak down, nampak macam ke bawah. Okay, jom kita test. Okay, Beyblade ni jenis extreme. Okay, jom kita lawan Beyblade ni dengan Lost Longinus. Okay, jom. Jom. This is. Apa dia mati dulu menang? 3, 2, 1. Ayu, hantar. Nama dia ambil dia pula dilanggang. Okay, so, kena main betul ni. Dia sadar lah. Hantar. Baik. Okay, so jangan lupa subscribe, like and share. Bye.